Malaysia News. Kedatangan hari ini, so boleh you terangkan sikit tak you punya background, political background you join dengan JAP semua? Okay, nama saya Shanian. Kini saya adalah pengerusi Pertubuhan Belia Malaysia dan juga NGO Kami Sayangi Selangor. Dan juga beberapa movement-movement youth ataupun pemuda yang dalam berskala kecil. For example, SY for the Nation, The Rise of Youth Nation dan juga Ace Youth Malaysia. Saya sebenarnya mula melibatkan diri dalam politik sejak sangat muda. Ketika saya berusia 15, 16, 17 tahun, saya dah start blog. Dan pada ketika itu, saya banyak bergaul dengan kumpulan-kumpulan daripada IKD, iaitu Institut Kajian Dasar yang diketuai oleh Khalid Jaafar. Dan pada usia saya, asal 18 tahun, saudara Ronin New, pada ketika ini, 2005, dia bercadang nak bertanding di Pandamaran. Dan dari situlah saya mengenali Ronin Liu. Dan dia mengambil masa rasanya sebanyak setahun setengah untuk convince saya untuk menyertai perjuangan DAP. Dan akhirnya sebelum pilihan raya Mac 28, saya menyertai DAP. Dan setelah menyertai DAP, saya rasa dalam tidak kurang daripada 6 bulan saya dah menjadi setiausaha cawangan Taman Gembira Klang, ketua pemuda DAP bahagian Klang, dan juga setiausaha eksekutif kebangsaan DAP. So pada ketika itu saya rasa baru tahun 19 tahun 20 tahun aja, 19 to 20, one of the youngest in DAP. Dalam gerakan pemuda. Dalam pemuda DAP, yes. Okay, tadi you just mention pasal IKD. Siapa yang approach you to join IKD? Back then salah seorang yang kawan saya juga, dia sangat rapat dengan Khalid Jaafar. Dan saya juga mengenali Khalid Jaafar dulu melalui dunia blogging. Sebab dunia blogging sangat kecil. So walaupun kerajaan pembangkang, kita saling mengenali. So dari situlah saya mula mengenali mereka dan menyertai banyak forum yang mereka anjurkan. Dulu office mereka, tak silap saya, kat Bangsa Telawi ya. Yes, yes. Okay, since you dah join DAP, then suddenly you ambil satu keputusan drastik untuk resign daripada DAP. Why you ambil keputusan macam tu? Dan saya tidak mahu orang kata to be fake. So, walaupun saya tahu ini media adalah media Melayu, let me be more real. Just kita ambil satu contoh. Dulu yang paling lantan menentang hudud dan negara Islam adalah DAP. Okay? Dan mereka dikenali ataupun melabelkan mereka sebagai pejuang-pejuang Cina. Hero masyarakat Cina. Tapi selepas Mac 2008, ketika Presiden MCA dan MCA mula menyerang hudud Wasi Pass, DAP pula mengambil satu langkah yang orang kata sangat licik. Mereka terus mengatakan Presiden MCA atau MCA mula menghina Islam. Sedangkan yang kita hina itu, yang kita persoalkan adalah hudud Wasi Pass. So pendirian mereka sudah mula berbeza. So this, walaupun ini adalah isu Cina dalam media Melayu, aku nak cakap jujur saja. So politik mereka adalah menghalalkan segala yang mereka rasa betul ataupun dapat memberi kepentingan politik kepada mereka. Sebagai contoh, kita lihat baru-baru ni mereka bawa isu Zulkifli Nordin kan, untuk cuba untuk menakut-nakutkan masyarakat Cina dengan India. Tapi saya rasa DAP ni hipokrit. Jujur, secara peribadi mungkin saya tidak dapat menerima Zulkifli Nordin, tapi that's peribadi. Tapi saya tidak sehipokrit DAP, because at least saya tidak juga mengkritik Zulkifli Nordin. Sebab mengapa saya tidak mengkritik ni? I just said step by step. Yang pertama, kita jangan lupa Zulkifli Nordin ketika video yang dia orang main kat YouTube tu adalah pada tahun 2003. Ketika itu beliau masih merupakan ahli PAS. Dan mengapa pada tahun 2004 tak main Zulkifli Nordin juga bertanding atas tiket PAS? Dan 2008 bertanding atas tiket PKR. Tak ada seorang pun daripada DAP keluar nak menyerang Zulkifli Nordin. Diam saja. Ini hipokrit. Dan setelah Zulkifli Nordin meninggalkan perjuangan Pakatan Rakyat, tiba-tiba dilabel sebagai rasis. Dan video-video lama yang ketika beliau berada dalam
Pakatan Rakyat di dapat di depan kalangan masyarakat ataupun kumpulan Pakatan Rakyat dalam statement-statement rasis beliau. Mereka pula kini nak memainkan isu ini. Satu undi untuk MCA, maksudnya satu undi untuk Perkasa. Sedangkan mereka lagi teruk daripada kita. Sebab at least Perkasa itu adalah NGO. Dia BN friendly, tapi bukan ahli UMNO, MCA atau MIC. Berbanding mereka, ahli yang bertanding atas tiket PAS dengan juga PKR. So perkara yang kedua, mengapa saya kata saya tidak mengkritik Zulfikar Noordin? Sebab beliau sudah memohon maaf lebih daripada 3 kali. Berbanding setelah meminta maaf pun, kalau mereka keluar, saya kata ini hipokrit. They said no, we should not forgive, sebab salah tetap salah. Kalau macam tu, kita jangan lupa beberapa bulan lepas DAP dengan Kuham kat Perak tu, dia Twitter dia menghina masyarakat India, dia keluar untuk memohon maaf. Kini masih lagi calon DAP, mengapa mereka tidak persoalkan dengan Kuham? Okay, kat Selangor mereka robohkan 7 buah kuih. Yang dulu Anwar tu nak katakan nak robohkan 7 buah loceng kuih Hindu. Yang Azmin Ali panggil masyarakat India paria, keling. So mereka hipokrit. Mereka sudah capai satu tahap politik yang segala yang BN lakukan kalau betul pun akan jadi salah. Kalau salah tetap salah, betul akan jadi salah. Dan segala kesilapan, kejahatan mereka akan jadi baik. Itu perkara yang memang saya tidak dapat terima. Okey, tadi you cakap pasal DAP hipokrit. You sebagai bekas ahli pimpinan pemuda DAP, you merasakan hubungan DAP dengan PAS tu memang betul-betul kerjasama ataupun just untuk politik saja? Tak, itu memang untuk wayang saja. Sebab ketiga-tiga parti politik ini memiliki satu maklumat yang sama. Sebenarnya bukan untuk ubah. Sebenarnya kami ingin untuk mendapat kuasa dan kekayaan. That is why selepas MAS 2008, DAP sudah menjadi satu parti yang saya tidak kedalami. Dulu mereka jadi rasuah. Saya percaya mereka sebab mereka memang bersih. Jujur, dulu memang DAP miskin. Tapi not DAP today. Kalau nak saya senaraikan pemimpin-pemimpin DAP yang terlibat dalam rasuah, memang tak dapat habis lah. Jujur. Okay? Dan mereka selalu nak kata BN rasuah paling banyak. Saya nak kata DAP dengan Akoming rasuah yang paling cepat di dunia. Kontrak baju tailoring kepada isteri dia sendiri hanya selepas kurang daripada 49 hari selepas dapat tawaran Perak. 49 days dah mula untuk corruption. Lepas tu DAP punya distributing community kan panggil dia, tiba-tiba kata dia tak bersalah. So apa yang tak bersalah? Isteri sendiri itu bukan kolonialism ke? So saya tak dapat terima dah. Ini bukan sahaja dengan komen, banyak lagi yang saya takkan habis. Isu bab rasuah mungkin lain kali ke apa. Okay, just little bit pasang dengan komen. Kata you, dia pernah isu saman pada you pasal isu tanah dekat Kelantan tu. So sampai sekarang dia tak tarik lagi? Saya tak tarik lagi. Dia hantar dia punya salah seorang setiausaha Depsi Perak, Howard Lee. Saya rasa ni dia seorang juga calon sekarang. Untuk memberi ugutan dan ancaman perundangan kepada saya, di samping juga untuk mencabar saya berdebat. Dia yang cabar saya berdebat lah. Dan apabila saya mencabar kembali, saya menerima cabaran debat tersebut. Sampai sekarang beliau tidak berani untuk menerima cabaran. Beliau kata tidak mahu membazir masa. Sedangkan saya ada bukti, dia yang cabar saya berdebat. Ketika diterima, dia yang larikan diri. Anakah ini pemimpin DAP yang kita nak percaya? Saya boleh tunjuk bukti. Bila mencabar orang kuat, cabaran diterima pula, entah lari ke mana. Okey, untuk soalan seterusnya, you tahu tak pasal gerakan yang dipanggil Red Bean Army dalam DAP? Pasukan Red Bean Army ini adalah pasukan cyber trooper, tentera-tentera pahlawan di alam cyber yang ditaja oleh DAP. Dan ini bukan sahaja daripada orang kata dakwaan ataupun tuduhan yang tidak berasal daripada saya. Sebab baru-baru ini Malaysia Kini juga ada memuancara DAP Tony Pua. DAP Tony Pua sendiri mengakui memang DAP ada pahlawan-pahlawan tentera-tentera mereka ke alam cyber, cyber troopers. Dan The Star Switch Up TV juga interview DAP Jeff Ui, salah seorang social networker kat DAP. In fact,
saya tidak, I didn't quote Jeff Wee wrongly eh. Jeff Wee sendiri mengatakan, yes, cyber troopers job is we pay cyber troopers to murder people. Itu kata dia. So maksudnya, what can you get from this? We pay cyber troopers to murder people. Maksudnya, DAP membayar dan menaja mana-mana ahli cyber trooper mereka. Yang saya tahu sekarang, yang paling besar operasi kat KL adalah Concord Hotel, KL. Kat Penang adalah Komta. Yang lain tu adalah tempat-tempat berlainan. But these two are the main one. Untuk membunuh ataupun assassinate, memanipulasi, menipu, mengaitkan dan membuat segala terhadap sesiapa saja yang menyebut sedikit ataupun menyebut sedikit tentang apa kelemahan Pakatan Rakyat, ataupun sedikit yang sedikit menyebelahi Barisan Nasional, ataupun sesiapa sahaja yang hendak menyertai program Barisan Nasional. Contoh baru-baru ni banyak, saya kata banyak selebriti-selebriti Cina yang dikena, Leng Yen, Datuk Michelle Yeoh, Jackie Chan, Tsai, golongan agama kita, Sami Buddha terkemuka dunia, Master Xun Yin yang datang untuk berjumpa dengan PM pun mereka serang. Sami sendiri pun diorang serang. Okay, Name V pun diorang serang. So banyak lagi. Ini adalah selebriti-selebriti. Sehinggakan baru-baru ini dua artis daripada Taiwan menarik diri daripada datang ke Malaysia daripada konsep kat Penang tu, sebab mereka dah takut dah. Sebab cara mereka mencaci orang, mereka cerita, sebab bukan sampai tahap yang maki hamun tau. Maki hamun nanti boleh tunjuk beribu-ribu perkataan kesat. Dan paling penting, sebab selebriti ini bukan ahli politik, mengapa mereka takut? Mereka melancarkan satu serangan cyber supaya syarikat-syarikat jenama yang berkaitan dengan the Odos ambassador yang berkaitan dengan selebriti tu, macam kakak saya Leng Yen, Datuk Michelle Yeoh, they say boycott her product. Sampai dia pula hantar email kepada semua syarikat untuk boycott artis-artis yang menyelebihi Barisan Nasional. To that extent tau. Kalau setakat maki pun dah teruk, lagi teruk nak apa orang kata merosakkan perut nasi orang. Mereka dah tapai satu tahap yang amat kata-kata terlalu ekstrim lah dalam budaya politik yang saya rasa sememangnya tidak sihat untuk perkembangan Malaysia. You rasa berapa ramai dia punya cyber troopers yang digunakan sekarang? Is it untuk DAP itself saja ataupun seluruh Pakatan Rakyat? Tak. Yang saya kenali ini semua adalah yang daripada bahagian DAP saja. Sebab PKR PAS walaupun ada, jujur saya tak nak tuduh tidak berasas sebab saya tidak tahu banyak. Yang saya tahu ni DAP, yang ini semua majority 90% adalah cyber trooper dalam bahasa Cina dan juga bahasa English kebanyakan golongannya. Dan mereka adalah 100, minimum 100 page mereka, Facebook page, yang sebenarnya daripada tim-tim yang sama, geng-geng yang sama, tapi mereka buat 100. So maksudnya kalau cara mereka beroperasi senang, that's why the things yang mereka share tu boleh pergi viral. Contoh, mereka ada, let's say Concord Hotel mereka ada dan Komta. Okay, just say Komta, just contoh. Ada 20 orang full time worker. Okay, satu hari sebenarnya kita boleh create 5 fake-fake account dalam satu komputer. Okay, so kita bayangkan sajalah, so orang tu ada 50 account. Kalau 50 tu kita nak darabkan dengan 20 cyber trooper, maksudnya dengan kuasa hanya what we call that 20 orang pekerja kan, dengan mudah ada 1000 account Facebook dah. Sebab mereka dah mula beroperasi sejak daripada 5 tahun. 5 tahun? Yes. But itu daripada 20 saja tau. That's why I said it's just 20. Dan mereka buat page-page tu sebenarnya daripada 5 tahun dah. Dan ada banyak-banyak page yang baru-baru ni timbul dulu bukan politik. Banyak, dia orang banyak bijak. Macam Facebook News, Political Gag dulu neutral tau. Tapi dan datang pilihan raya kena nampak lah semua pro pembangkang dah. Tapi ada yang memang direct, macam we fully support PKR dan DAP, Safe Linus, memang semua tu program-program mereka. So sangat mudah, operasi mereka dengan sangat systematic sekali. Pertama, mereka akan membuat perancangan. Okay, contoh dalam 3 hari ini, apa isu kita yang nak bawa, ataupun individu mana kita yang nak target. Saya kata contoh, okay, mungkin contoh mereka nak target President MCA. Okay, mereka nak bawa isu skandal seks beliau. Okay, contoh 3 hari. So dalam 3 hari ini, dia akan mencari designer, dia akan upload dengan at one of their pages. Okay, daripada page yang sama ni, let's say from 1000 account, they give instruction, semua akan share.
That is, but beside that, the rest of 100 pages, they all shares. Either all share, or dia akan upload sendiri guna team lain share. Maksudnya, dia benda tu akan jadi isu hangat dalam minggu tu. That's why we see Pakatan Raya memang kalau isu dia memang consistent aja. Semua page tu kita track the analysis betul-betul. Itu adalah cara mereka beroperasi. Dan this thing sangat efektif. Sebab tadi Presiden MC, saya kata orang yang tidak dikenali seperti saya, saya memang bukan orang politik, memang muda, tak dikenali pun boleh jadi terkenal. Sampai saya rasa saya punya video sekarang dah ada mungkin 20,000 ke 30,000 share dah. Dan sampai keluar mana-mana je orang kenal saya. Sebab cara dia orang add tu, yang saya kata 1,000 account tu, mereka juga akan add orang kan. Dalam each account boleh add sampai 4,000 orang. So the coverage tu tinggi. Tinggi gila, dia meletup. Setiap isu yang dia nampak memang akan meletup. Dan perkara yang berbahaya, sebab kalau perkara yang mereka laporkan itu adalah benar, maka masih boleh diterima lagi. Kalau benda-benda yang langsung tidak benar, then dia akan, apa orang kata, what we call it, mengancam orang yang tidak berdosa. Seperti saya, nanti saya akan tunjukkan sebentar nanti, semua kawan saya, keluarga saya dan orang kaya yang, dan juga semua ahli jawatan kuasa yang bersama saya dan NGO saya, semua kena hantam. Semua ditarik masuk. Dan lepas tarik masuk, mereka pula nak reka cerita. Kata mereka adalah pelacur. Kata mereka dibayar untuk pergi bersama-sama pergi event. Okay, dan sebagainya. Sedangkan saya memang memang masyarakat tahu yang kesemua orang dalam gambar tu memang orang yang rapat dengan saya. Perlu ke saya bayar mereka untuk keluar bersosial dan sebagainya? Dan mereka ada local Malaysian. Kenapa you rasa dia nak buat macam tu? Apa apa dia punya, dia punya objektif, katakan untuk kaitkan you orang-orang sekeliling? Sebab saya, okay, sebab teknik yang mereka aplikasi pada hari ini adalah teknik psychological warfare. Psikologi mereka adalah siapa sahaja nak menentang Pakatan Raya ataupun sebut sedikit saja tentang kelemahan mereka, okay, ataupun sesiapa sahaja yang menyokong Barisan Nasional, mereka akan melancarkan operasi sedemikian. Walaupun terhadap ramai, saya harap ramai sebenarnya, bukan ahli politik, ramai aja pemuda kat Malaysia, kat Facebook hari ini yang sikit aja. Kalau kadang-kadang yang neutral pun tak boleh terima. Maksudnya dia kata BN salah, PR pun salah pun tak boleh terima. Dia tak boleh kata PR salah, PR mesti kata betul. Kalau kata salah mesti kena hantam. Saya boleh tunjuk my neutral Malaysian friends nanti. So bila orang hantam macam tu, biasa itu manusia, orang akan takut. Dia tak akan berani lagi untuk bercakap. And it's proven. Kawan-kawan saya semua dah senyap lah. Yang perempuan-perempuan, yang kawan-kawan ahli jawatan saya semua dah quit. Sebab tak dapat tahan tekanan daripada mereka. Mereka tak berani lagi bersuara. Tapi peliknya saya ni memang degil. Makin dia orang buat. Sebab saya percaya pada peribahasa Melayu, berani kerana benar, takut kerana salah. So kalau saya berani kerana benar, saya tak nak jadi macam kawan-kawan saya. Mungkin kawan-kawan saya semua terlalu muda, they are all very young. So mereka tak dapat terima tekanan sedemikian. Maka sebagai saya, saya terus. Makin dia orang buat, makin saya menentang. Makin saya blok makin banyak, makin saya keluar protes. So apabila mereka tahu dah tak ada cara untuk mereka nak hentikan saya. Sebab mula-mula dia memang target saya seorang aja. Banyak cerita keluar. Saya dibayarlah, saya perkasa Cina, saya pembelok Cina, banyak. Apa lagi? Kereta mak saya dicuri. Kereta bapa saya dicuri, saya ada police report. Okay, jujur, setiap kali saya ceramah saya kena. Nombor telefon saya diorang spam kat forum. Nanti orang-orang berbuka-buka telefon saya. Banyak tekanan, diorang cuba main psikologi tau. Apa lagi diorang buat kat saya? Lepas tu cuba letak saya kat directory page, kata saya adalah pemimpin MCA sedangkan saya member pun bukan. Apa lagi diorang buat? Lepas tu tiba-tiba kata nak reka cerita, saya dipecat daripada DAP lah. Sedangkan membership saya tamat pada tahun 2011 dan saya cabar mereka. Sampai hari ini saya ada bukti. So apa lagi? So diorang cuba sedaya upaya untuk macam menghancurkan saya, tapi saya terus bergerak. So langkah kedua adalah, mungkin saya rasa mereka tahu dah, kalau terus serang saya pun saya takkan berhenti. Demurulah ahli keluarga saya, jiran saya, semua rakan-rakan saya, ahli jawatan kuasa saya, untuk memberi lagi banyak tekanan kepada saya. Saya rasa itu adalah satu
serang psikologi dalam alam cyber lah. Kan ini politik. Okey, macam tadi you cakap yang cyber troopers ni satu orang akan create lebih kurang 100 account, so just to create viral. So ada tak possibility contoh macam cerita News Juice dalam Malaysia Kini yang pro kebangkang, all those commenter yang kat bawah tu semua is using a fake account? It is. If nanti saya akan tunjuk, in fact tak tunjuk pun, you pergi yang video yang Malaysia Kini interview me. Okay, I dare to bet easily that it's about 500 to 1000 comments. Nama berbeza, tak ada gambar. So you please don't tell me ordinary Malaysian punya YouTube account tu, kalau 10 orang, 20 orang, 100 orang, 500 orang tak ada gambar tapi nama berbeza, maki hamun, you don't tell me that it's ordinary Malaysian. Itu mistik kerja yang dirancang. Walaupun saya tak nafikan, I won't deny there are Malaysian yang komen, tapi sampai 500 tak bergambar. That YouTube, pergi cari tu Malaysia Kini ni yang interview saya kat YouTube tu. So the purposely of the account to create to issue to become viral, supaya nampak contoh macam majority memang bersama. Number one, become viral. Number two, peran psikologi lah untuk orang itu hilang credibility ataupun orang itu untuk berhenti daripada berpolitik. Dan yang ketiga adalah untuk melemahkan semangat orang. Dan yang keempat adalah untuk discredit whatever truth that we expose about them. For example, I expose about all the DAP corruption. Banyak saya expose banyak dengan DAP. So bila dia orang macam tu, dia nak buat satu serang psikologi supaya orang tak percaya pada saya. Walaupun sedangkan yang saya, apa yang saya cakap tu semua adalah benar, dan apa yang mereka reka tu semua adalah yang tipu-tipu belaka. Okay, so you tahu tak siapa-siapa yang leaders dalam DAP yang lead this kind of movement? Okay, dia different leader tu ada different cyber trooper di timnya sendiri. Tony pun ada orang dia sendiri, Ngah Koming dan Kuhong ada orang dia sendiri, Lim Guaning ada orang dia sendiri. Is more to the warlord. Ada yang mengikut pusatkan, ada yang negeri, ada yang ikut cawangan, ada yang ikut bahagian. So it's quite what we call that, similar to BN lah, but it's a different system lah. In other way, maksud kebanyakan DAP punya leader, they have their own cyber troopers. Yes. Siapa yang bayar kebanyakan cyber troopers ni? Sorry? Siapa become dia? Daripada penaja-penaja DAP. Lepas kan DAP dapat kerajaan negeri Selangor, Perak. So yang kalau rasuah officially, maksudnya yang kita tak boleh charge, dia just five sponsor to sponsor them lah. Tapi ada yang melalui gaji daripada dia YBMB sendiri. Approximately you rasa berapa bayaran untuk satu-satu seorang cyber troopers? 500? No, not only troopers. Kalau bloggers DAP, if I'm not mistaken, right, the one that I knew, the range can be from 2,000 to 3,500 depending on their blog skills. Okay, and earlier I think Stop the Life this exposed that Chan Lilian, one of the AP cyber trooper chief, about I think if I'm not mistaken 8,000 a month. It was being exposed by Stop the Life. 8,000 a month. Chan Lilian. Yes, 1,000. One of, I think based in Comtar. So do you have any evidence yang boleh kuatkan you punya hujah untuk mengatakan semua isu pasal DAP punya cyber troopers ni tak? What kind of evidence you need? Do you have any documents ke apa-apa yang you nak dedahkan? Exposure is not for now. I will expose things that is a little bit subtle, because they are real secret operation. If I were to expose now, I will harm all my friends that are inside down there. Because once we expose, then they will start to hunt. So we will never know their full operation. Let me connect all their full informations. But for example, now if I want to show you yang 1 minute. So DAP, there's no way they can reject this is not their political pages. Why? Wait 1 minute. So far ada tak mana-mana DAP punya leaders yang menafikan segala tuduhan you pasal Red Bin Army? Tak ada seorang pun keluar yang menafikan. Atau saman ke tak ada? Tak ada. Tak ada seorang pun keluar yang keluar untuk saman saya. Okay. Banyak lagi. Kalau DAP nak saman saya, anytime I'm most prepared. Cuma dia orang perlu prepare lah.
Orang di sekeliling saya, more than 10 people that I know, all the celebrity that I know, we will bring them to court case for all the defamation, assassinations and also perkara-perkara yang mereka buat. Dan saya harapkan MCMC memang kena bantu kita sebab kita dah banyak submit report pada MCMC kan. Tengok, they was telling us, dia orang hanya akan keluar denied. They don't sue me. They come denied. No, it's ordinary Malaysians. No, their people are very good. That is what Tony Paul said. No, we got troopers, but our troopers are very good. We know nothing to do bad things. That contradicts with DAP Jeff Ui, where we paid troopers to murder people. Yang ni betul. Their page is we fully support PKR DAP. These are the pages yang assassinate kita semua. Tiap-tiap hari mantan kerajaan. Nah, roket. Nah. In fact, pas video tak tahu korang nampak tak? I don't know, it's here. Dia orang bawa gambar Najib dengan jolok. That is extreme lah. Budaya tahap politik Malaysia yang saya rasa tak boleh capai dah. Okay. Apa lagi ni orang buat? Mana? This is their page. Okay. So, ni page pertama mereka. Kedua, Project Rakyat. Linus. Change. In fact, there is another 100 orang yang semua macam tu. Kalau mereka nak ada yang kata, cyber trooper yang kata BM planted punya page, I challenge them out of this 100 page, name me even satu artikel yang pro BM. Takkan sampai nak pilihan raya, BM pun bodoh sampai sekarang nak bantai BM sendiri. Ini kalau bukan page dia orang, page siapa? And that is why, jujur, saya kata cyber trooper DAP dan laman-laman page DAP di alam media adalah jauh lebih teruk daripada utusan Malaysia, Berita Harian dan mana-mana surat khabar yang diketuai oleh, yang mereka dakwa diketuai oleh MC atau MC UMNO. Why? Sebab dalam bidang kewartawanan, alright, kalau utusan Malaysia silap untuk melaporkan benda, mereka boleh dihadapkan ke mahkamah. Dan banyak yang berjaya untuk mendapat sue. Kalau yang page-page macam ni semua berselindung di bawah muka topeng palsu, kita nak sue siapa? That is why their democracy is worse than utusan Malaysia. At least utusan Malaysia kita boleh sue. The Star kita boleh sue. New Straits Times kita boleh sue. Alright? And out of 10 perkara yang beribu-ribu laporan yang utusan Malaysia laporkan hari ini, yang berjaya mereka sue hanya mungkin kurang daripada 30. So that shows that majority yang dilaporkan oleh utusan masing-masing dia benar. Kalaulah mereka berani tampil katakan mana-mana entiti mereka, if they really dare to say who are the one owning which base, I dare to bet it will be worse than utusan Malaysia. Mungkin hari ini dah beribu-ribu kena surah. It's true, setiap konten mereka tu memang palsu dan memang memiliki unsur yang mengaibkan ataupun penipuan, manipulasi dan sebagainya. Macam dekat komentar yang cakap tadi, dia punya office tadi tu, is it dia punya rental, expenses, semua tu paid by kerajaan negeri atau DAP itself? Ada parti atau ada parti sebenarnya? Ada parti fund. And dekat Concord, which part of Concord yang dia punya office? Concord Hotel KL. Dalam Concord? One of the, seberdekat sana-sana. Sama yang nearby ni, it's their secret operation center. Tapi dah belum, design dah bermula dah. I think before March 2A pun dah bermula dah. Full time eh? Ya, full time. Then I won't deny, dalam kalangan yang dibayar tu, DAP kan banyak ahli-ahli mereka, ada jentera-jentera mereka, orang daripada cawangan bahagian. Mereka sanggup macam free time volunteer, but they are linked with one system operation. Maksudnya ada yang tak dibayar, memang betul. But under operasi yang sama. Okay, kita hantam orang ni sama ataupun kita target isu ini. So, ataupun page-page ini. So, walaupun ada yang tak dibayar memang, tapi operasi kekejaman tu adalah berlandaskan kepada kekejaman yang sama, penipuan yang sama. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay, thanks. Malaysia News.